Pengguna diminta tidak melakukan pembelian barang secara panik susulan COVID-19. Jelas pengarah bahagian gerakan kepenggunaan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Zaitun Yahya, kerajaan telah mengambil pelbagai langkah untuk mengekang wabak ini daripada menular. Memandangkan kes COVID-19 sedang berleluasa, kita memohon supaya pengguna di luar sana agar tidak melakukan pembelian panik, kerana banyak barangan yang tidak perlu kita beli menyebabkan timbul pelbagai isu di kalangan masyarakat. Sekiranya anda perlu mengambil langkah-langkah tertentu seperti tidak keluar negara, tidak membeli, tidak menggunakan, sentiasa mengamalkan kebersihan, anda mungkin dapat membantu mengekang wabak ini daripada terus menular. Beliau ditemui di Angkasa Puri.